Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi bersama anda mengenai peningkatan berat badan semasa kehamilan. Peningkatan berat badan semasa kehamilan adalah sesuatu yang normal, namun ada hadnya. Secara umum, semua wanita hamil perlu mempunyai peningkatan berat badan untuk memastikan kesihatan optimum bagi wanita semasa kehamilan dan bayi dalam kandungan. Okey, di bawah topik peningkatan berat badan semasa kehamilan terdapat 6 subtopik yang akan kita bincangkan hari ini. Yang pertama adalah perubahan badan semasa kehamilan, kedua, saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan, yang ketiga, pemantauan peningkatan berat badan semasa kehamilan, yang keempat, peningkatan berat badan yang tidak sihat semasa kehamilan, kelima, ketidakselesaan yang biasa dialami semasa kehamilan dan yang terakhir keenam, pengekalan berat badan selepas bersalin. Topik pertama yang akan kita bincangkan hari ini adalah mengenai perubahan badan semasa kehamilan. Sepanjang kehamilan, wanita akan mengalami pelbagai perubahan secara fizikal dan emosi. Secara fizikal, perubahan badan wanita hamil adalah secara berperingkat bersesuaian dengan keperluan bayi dalam kandungan. Perubahan yang paling ketara sepanjang kehamilan adalah perubahan saiz badan terutamanya di beberapa bahagian tertentu seperti perut, payudara dan pinggul. Semasa kehamilan, peningkatan berat badan adalah disebabkan berat bayi dan perubahan kepada badan wanita seperti pertambahan jumlah cecair badan yang terdiri daripada darah dan cecair amniotik. Pengumpulan lemak semasa kehamilan pula adalah unik di mana ia lebih cenderung berkumpul pada bahagian pinggul, bahagian belakang badan dan belakang peha. Jumlah protein dalam badan semasa kehamilan juga meningkat, disumbang oleh janin, rahim, uri dan payudara. Selain daripada itu, perubahan hormon semasa kehamilan juga akan menyebabkan emosi wanita hamil menjadi lebih sensitif dan senang tersentuh. Sesetengah wanita hamil berasa cepat penat dan lemah terutamanya pada trimester pertama dan ketiga kehamilan. Oleh itu, adalah amat penting untuk wanita hamil memastikan pemakanan yang sihat. Penat yang berlebihan juga dapat ditangani dengan melakukan aktiviti fizikal ringan secara berjadual terutamanya dengan melakukan aktiviti yang digemari untuk meningkatkan kesihatan dan kesejahteraan emosi. Selain itu, tidur yang cukup juga amat penting bagi mengelakkan penat berlebihan. Beberapa perubahan lain yang tidak kelihatan secara fizikal termasuklah perubahan adaptasi sistem pernafasan, sistem kardiovaskular, sistem pencernaan, sistem genito urinary dan sistem darah yang melibatkan hematologi. Rajah ini menunjukkan anggaran penambahan berat badan serta penyumbang semasa kehamilan. Bayi yang dikandung akan menyumbang lebih kurang sebanyak 3.4 kg dalam peningkatan berat badan seorang ibu hamil. Manakala Placenta sebanyak 0.7 kg, uterus 0.9 kg, cecair amniotik 0.9 kg, manakala tisu payudara sebanyak 0.8 kg, manakala peningkatan dalam cecair darah adalah 1.8 kg, sama juga dengan cecair badan. Manakala simpanan lemak badan juga adalah salah satu penyumbang peningkatan berat badan dengan anggaran 3.2 kg. Peningkatan berat badan semasa kehamilan adalah sesuatu yang sangat penting. Ianya akan menjamin ibu sihat sepanjang kehamilan di mana ibu juga akan mempunyai kesihatan jangka panjang yang baik dan ibu juga dapat menghasilkan susu badan selepas bersalin. Selain, dapat, selain daripada itu, bayi dalam kandungan juga dapat membesar dan berkembang dengan sihat. Topik kedua untuk hari ini adalah mengenai saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan. Saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan adalah bergantung mengikut indeks jisim tubuh atau dikenali sebagai BMI sebelum kehamilan, trimester kehamilan dan juga bilangan bayi dalam kandungan. Saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan Saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan adalah bergantung mengikut indeks jisim tubuh atau dikenali sebagai BMI sebelum kehamilan trimester kehamilan dan juga bilangan bayi dalam kandungan. Saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan adalah berdasarkan rujukan Institute of Medicine IOM 2009. Saranan ini merangkumi peningkatan berat badan untuk kehamilan dengan seorang bayi atau kembar dua. Kiranya wanita hamil dengan kembar tiga atau lebih, anggota kesihatan perlu memberikan nasihat kepada wanita untuk peningkatan berat badan kehamilan yang sesuai. Ini merupakan langkah-langkah pengiraan BMI sebelum kehamilan. So, langkah pertama kita boleh menggunakan formula berikut iaitu berat dibahagi dengan tinggi darab tinggi dalam meter. So, langkah kedua adalah masukkan berat badan sebelum kehamilan dan tinggi dan kita ukur mengikut formula yang diberi dalam langkah satu. Tetapi sekiranya ibu tidak ingat berat badan sebelum kehamilan, kita boleh menggunakan berat badan yang ditimbang di klinik kesihatan semasa lawatan pertama iaitu kurang daripada 10 minggu untuk penjagaan antenatal. Manakala langkah ketiga adalah kita tentukan kategori BMI seperti jadual berikut. Sama ada uh, ibu itu adalah kurang berat badan, berat badan normal, lebih berat badan ataupun obes. Kemudian langkah keempat adalah gunakan kategori BMI ini untuk menentukan saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan. Saranan peningkatan berat badan pada setiap trimester kehamilan adalah berbeza. Peningkatan berat sebanyak 0.5 hingga 2 kg adalah disarankan pada trimester pertama bagi ibu yang hamil seorang ataupun ibu yang hamil dengan anak kembar. Peningkat, saranan peningkatan ini adalah sama bagi setiap kategori BMI sebelum kehamilan. Manakala bagi trimester kedua dan ketiga pula, saranan peningkatan berat badan adalah sebanyak 0.2 hingga 0.5 kg bagi ibu yang hamil seorang bayi, manakala 0.5 hingga 0.8 kg bagi ibu yang hamil dengan anak kembar. Namun saranan peningkatan berat badan pada trimester kedua dan ketiga adalah berbeza mengikut setiap kategori BMI sebelum kehamilan. Saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan adalah bergantung kepada jumlah bayi yang dikantung. Saranan peningkatan berat badan adalah berbeza bagi ibu yang hamil dengan seorang bayi, hamil dengan anak kembar ataupun hamil dengan kembar tiga atau lebih. Saranan peningkatan berat badan pada setiap trimester kehamilan adalah bergantung kepada jumlah bayi yang dikandung pada masa itu. Seorang ibu yang hamil dengan seorang bayi okay, perlu mencapai peningkatan berat badan semasa kehamilan sebanyak 12.5 kilo hingga 18 kilo jika dia mempunyai kurang berat badan bergantung mengikut IJT. Manakala bagi ibu yang berberat badan normal, mereka perlu memastikan peningkatan jumlah berat badan sebanyak 11.5 hingga 16 kg. Manakala bagi ibu hamil dengan IJT yang lebih berat badan perlu memastikan peningkatan berat badan semasa kehamilan sebanyak 7 hingga 11.5 kg. Manakala bagi ibu yang obes perlu memastikan peningkatan berat badan semasa kehamilan sebanyak 5 hingga 9 kg. Manakala bagi ibu yang hamil dengan kembar dua, okay, bagi ibu yang kurang berat badan IJT-nya perlu mencapai perlu mencapai peningkatan berat badan sebanyak 23 hingga 28 kg. Manakala bagi berat badan normal adalah 16.8 hingga 24.5 kg. Manakala bagi ibu hamil dengan kembar dua yang mempunyai IGT berlebihan berat badan adalah sebanyak 14.1 hingga 22.7 kg. Manakala untuk ibu hamil yang obes yang sedang hamil dengan anak kembar Peningkatan berat badan yang disarankan adalah 11.3 hingga 19.1 kg. Saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan mengikut trimester kehamilan memberikan maklumat peningkatan berat badan yang diperlukan oleh wanita hamil mengikut trimester. Secara umum, pada trimester 1 kehamilan Wanita dalam semua kategori IJT sebelum kehamilan memerlukan jumlah peningkatan berat badan yang sama. Pada trimester kedua dan ketiga, peningkatan berat badan adalah dalam julat 0.2 hingga 0.5 kg per minggu bagi kehamilan seorang bayi, manakala 0.5 hingga 0.8 kg per minggu bagi kehamilan kembar dua. Wanita yang bercadang untuk hamil perlu memastikan mereka mempunyai berat badan sihat serta status kesihatan dan pemakanan yang memuaskan sebelum kehamilan. Persediaan sebelum kehamilan ini melibatkan tingkah laku kesihatan dan pemakanan yang boleh membantu wanita mencapai saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan. Antara persediaan yang perlu seorang ibu lakukan adalah jalani pemeriksaan kesihatan untuk mengetahui keadaan kesihatan semasa amalkan pemakanan sihat dengan mengambil pelbagai jenis makanan dengan kuantiti yang mencukupi mengikut saranan piramid makan Malaysia makanan Malaysia ambil makanan dengan menggunakan konsep pinggan sihat suku-suku separuh hadkan pengambilan makanan tinggi lemak gula garam dan makanan terproses. Ambil ambil folic acid seawal 3 bulan sebelum hamil, kekal aktif setiap hari dan lakukan senaman sekurang-kurangnya 5 kali seminggu dan juga capai berat badan yang sihat sebelum kehamilan. Topik ketiga yang akan kita bincangkan hari ini adalah mengenai pemantauan peningkatan berat badan semasa kehamilan. Peningkatan berat badan semasa hamil perlu dipantau sepanjang kehamilan untuk memastikan ibu mencapai peningkatan berat badan yang optimum. Ia juga penting agar langkah awal dapat diambil bagi mengelakkan sebarang risiko kesihatan sepanjang kehamilan jika tidak mencapai peningkatan berat badan yang disarankan. Peningkatan berat badan sepanjang kehamilan boleh dipantau dengan mengira kadar peningkatan berat badan wanita hamil sama ada mengikut minggu atau bulan pada setiap kali pemeriksaan antenatal dilakukan. Berikut adalah pemantauan yang perlu dilakukan pada lawatan pemeriksaan antenatal yang pertama. Cara pertama, kira indeks jisim tubuh wanita atau ibu sebelum kehamilan. Cara kedua, tentukan saranan peningkatan berat badan mengikut kategori BMI sebelum kehamilan kita boleh rujuk saranan peningkatan berat badan semasa kehamilan tadi cara ketiga timbang berat badan semasa cara keempat Berikan nasihat umum tentang pengurusan berat badan kepada ibu hamil dan yang kelima, berbincang dengan pegawai perubatan sama ada perlu merujuk ibu hamil yang obes atau kurang berat badan kepada pegawai sains pemakanan untuk sesi runding cara pemakanan. Okay, manakala berikut adalah pemantauan yang perlu dilakukan pada lawatan pemeriksaan antenatal ulangan. Cara pertama, Timbang dan catat berat ibu untuk menentukan berat badan semasa. Kedua, kira jumlah peningkatan berat badan dengan menggunakan formula ini iaitu jumlah peningkatan berat badan dikira melalui berat badan semasa ditolak dengan berat badan sebelumnya. Yang ketiga, kira tempoh antara lawatan semasa dengan lawatan terakhir wanita iaitu minggu kehamilan untuk berat badan semasa ditolak dengan minggu kehamilan untuk berat badan sebelum ini yang keempat kira kadar peningkatan berat badan menggunakan formula jumlah peningkatan berat badan dibahagi dengan tempoh kehamilan untuk menentukan kadar peningkatan berat badan dan yang kelima bandingkan kadar peningkatan berat badan dengan julat peningkatan berat badan yang disarankan ini adalah contoh pengiraan kadar peningkatan berat badan semasa kehamilan contohnya puan A mempunyai BMI normal sebelum kehamilan dan telah memasuki minggu ke-16 kehamilan oleh itu saranan kadar peningkatan berat badan untuk puan A adalah sebanyak 0.4 kg per minggu. So macam mana pengiraan peningkatan berat badan untuk Puan A telah dilakukan? Kita ambil berat badan pada minggu ke-12 kehamilan adalah 48 kg. Berat badan semasa iaitu pada minggu ke-16 kehamilan adalah 51 kg. Oleh itu, peningkatan berat badan puan A dalam tempoh 4 minggu ya, iaitu minggu ke-16 hingga minggu ke-12 adalah 51 ditolak dengan 48 iaitu sebanyak 3 kg. So, kadar peningkatan berat badan seminggu bagi puan A adalah 3 kg per 4 minggu, iaitu dibahagi dengan 4 minggu lah ya. So akan mendapat 0.75 kilogram seminggu. Ini menunjukkan Puan A telah mengalami peningkatan berat badan yang berlebihan. Puan A boleh dipertimbangkan untuk dirujuk kepada pegawai pemakanan bagi sesi runding cara pemakanan. Topik keempat adalah mengenai peningkatan berat badan yang tidak sihat semasa kehamilan. Semua wanita hamil perlu memantau dan memastikan peningkatan berat badan mengikut saranan yang telah ditetapkan. Kajian menunjukkan 44% wanita yang mempunyai kurang berat badan sebelum hamil mempunyai peningkatan berat badan mengikut saranan berbanding hanya 39% wanita berberat badan normal, 26% wanita yang berlebihan berat badan dan 24% wanita obes sebelum hamil. Manakala peningkatan berat badan yang melebihi saranan adalah paling tinggi dalam kalangan wanita yang mempunyai berat badan berlebihan iaitu 61% atau obes sebanyak 55% sebelum hamil adalah penting untuk wanita mempunyai berat badan normal sebelum kehamilan serta merancang kehamilan lebih awal bagi mengelakkan peningkatan berat badan yang tidak sihat dan risiko kesihatan semasa kehamilan. Ibu yang merancang untuk hamil perlu mengawal berat badan sebelum kehamilan bagi memastikan pencapaian peningkatan berat badan yang sihat. Ibu yang mempunyai BMI kurang berat badan sebelum kehamilan adalah lebih cenderung untuk mengalami peningkatan berat badan yang kurang dari saranan semasa kehamilan. Manakala, ibu dengan BMI berlebihan berat badan atau obes pula cenderung untuk mengalami peningkatan berat badan yang berlebihan dari saranan semasa hamil. Sekiranya peningkatan berat badan semasa hamil tidak mencukupi, atau kurang daripada yang disarankan, ianya akan meningkatkan risiko kesihatan kepada wanita dan bayi dalam kandungan. Ibu berisiko mengalami kekurangan nutrien seperti anemia atau kurang darah merah. Ibu juga berisiko melahirkan bayi yang saiz kecil untuk umur atau kurang berat lahir dan pramatang. Bayi yang dilahirkan juga terlalu kecil mungkin mengalami kesukaran memulakan penyusuan susu ibu mudah mendapat penyakit dan perkembangan yang perlahan daripada umur yang sepatutnya. Bayi juga seterusnya membesar sebagai seorang kanak-kanak yang terbantut, kurang berat badan sekiranya tidak dirawat dengan betul. Manakala, sekiranya peningkatan berat badan semasa kehamilan melebihi julat yang disarankan, ianya juga akan meningkatkan risiko kesihatan kepada wanita dan bayi dalam kandungan. Ibu berisiko mendapat penyakit diabetes semasa kehamilan atau masalah tekanan darah tinggi semasa kehamilan. Ibu juga berisiko melahirkan bayi yang terlalu besar atau makrosomia yang boleh menyebabkan komplikasi kelahiran atau kelahiran melalui pembedahan. Ibu juga sukar menurunkan berat badan kepada berat asal sebelum kehamilan. Ibu juga akan menyebabkan masalah berlebihan berat badan akan berterusan pada kehamilan yang berikutnya dan ianya boleh menyebabkan masalah obesiti dan ibu berisiko mendapat penyakit kronik seperti diabetes dan darah tinggi untuk jangka masa panjang. Selain itu, bayi juga berisiko mengalami obesiti kanak-kanak dan seterusnya menjadi obes semasa dewasa. Topik kita yang kelima adalah mengenai ketidakselesaan yang biasa dialami semasa kehamilan. Wanita akan mengalami pelbagai ketidakselesaan semasa kehamilan. Ketidakselesaan ini adalah keadaan biasa yang berlaku disebabkan oleh perubahan hormon di dalam badan atau tekanan berlebihan yang dihadapi semasa kehamilan. Ketidakselesaan yang dialami oleh wanita hamil mungkin berkait dengan peningkatan berat badan semasa kehamilan melalui pengambilan makanan dan aktiviti fizikal wanita. Antara ketidakselesaan yang biasa dialami semasa kehamilan adalah mabuk kehamilan atau dikenali sebagai morning sickness. Apa itu mabuk kehamilan? Ia adalah satu perasaan yang kita berasa loyal, mual dan hendak muntah. Selalunya ia akan bermula pada minggu keempat hingga ketujuh kehamilan dan juga akan berkurangan pada minggu ke-16 hingga ke-20 kehamilan. Ianya berpunca daripada peningkatan kepekatan hormon HCG dalam badan kita. Simptom bagi mabuk kehamilan adalah berasa loya, mual dan hendak muntah dan muntah berlebihan ini boleh menyebabkan penurunan berat badan kepada ibu. Bagaimanakah cara untuk mengurangkan mabuk kehamilan atau morning sickness? kerap mengambil makanan dan minuman dalam kuantiti yang kecil iaitu lebih kurang 5 hingga 6 hidangan kecil sehari dapat mengurangkan mabuk kehamilan. Selain daripada itu, elakkan pengambilan makanan berminyak, pedas atau bergoreng. Juga elakkan makanan yang boleh menyebabkan rasa loya dan elakkan minum air dengan banyak semasa makan atau sebaik saja sebelum atau selepas makan digalakkan untuk minum air sedikit di antara hidangan bagi mengurangkan rasa muntah mengidam atau food craving merupakan satu keadaan di mana wanita hamil berdepan dengan keinginan yang kuat sehingga tidak dapat dikawal untuk mengambil sesuatu jenis makanan tahap keinginan yang dialami oleh setiap wanita hamil adalah berbeza. Sebagai contoh, keinginan untuk mengambil makanan manis, makanan masin, makanan masam atau masak makanan berlemak. Sekiranya pengambilan makanan ini tidak dikawal dengan kadar segera, ianya boleh menimbulkan masalah kepada wanita hamil seperti pula makan tidak sihat dan peningkatan berat badan semasa kehamilan yang berlebihan. Bagaimanakah cara untuk mengatasi mengidam atau food craving? Wanita atau ibu hamil perlu belajar untuk menangani tekanan. Sekiranya wanita hamil dapat belajar untuk menangani tekanan dengan cara yang berhemah, maka keinginan untuk mengambil makanan yang kurang sihat seperti makanan tinggi gula, garam dan lemak dapat dielakkan. Sekaligus ini dapat mengawal peningkatan berat badan semasa kehamilan. Selain daripada itu, ibu hamil sepatutnya minum air secukupnya. Rasa lapar dan haus dapat meningkatkan sensasi mengidam pada otak. Salah satu cara yang boleh dilakukan untuk mengatasinya adalah dengan mengambil air kosong yang mencukupi dan berjadual. Selain daripada itu, Pengambilan makanan yang tinggi protein dan serat seperti roti bijirin penuh dan mentega kacang, telur rebus dan salad sayur, yogurt dan buah-buahan, capati dan kuah dal contohnya dapat memberi kekenyangan dalam tempoh masa yang panjang. Ini dapat mengatasi keinginan yang kuat untuk mengambil makanan yang mengandungi gula serta garam yang tinggi dan sekaligus dapat memastikan pola makan yang sihat pedih ulu hati atau heartburn juga merupakan salah satu ketidakselesaan yang sering dialami oleh ibu hamil. Apa itu pedih ulu hati? Ia merupakan rasa sensasi terbakar di bahagian atas saluran pencernaan termasuk bahagian tekak. Selalunya ianya akan dialami pada trimester ketiga dan berpunca dari tekanan rahim yang semakin membesar terhadap perut dan usus. Asid perut akan mudah memasuki saluran esofagus iaitu saluran yang menghubungkan mulut ke perut dan ini akan menyebabkan sakit dada seperti rasa terbakar di bawah tulang dada. Antara simptom pedih ulu hati atau heartburn adalah rasa terbakar di dada di bawah tulang dada, rasa kepanasan di dalam tekak, sendawa, batuk yang teruk serta suara yang menjadi serak. Antara kaedah atau cara yang boleh digunakan oleh ibu hamil untuk mengurangkan pedih hulu hati adalah elakkan makanan pedas dan berempah contohnya seperti kari dan sambal, minuman berkarbonat dan kafein. Ibu hamil juga boleh kurangkan makanan bergoreng dan berlemak kembung biasanya terjadi disebabkan oleh pengambilan makanan berlemak di mana lemak akan melambatkan proses pencernaan dan menambahkan rasa perut yang penuh selain itu ibu hamil juga boleh ambil makanan dalam jumlah yang sedikit dengan lebih kerap berbanding hanya dua atau tiga kali makan tetapi dalam jumlah yang banyak selain itu ibu hamil boleh makan secara perlahan-lahan kunyah makanan dan elakkan dari terus menelan. Meletakkan sudu dan garpu setiap kali selepas suapan mungkin dapat membantu memberi masa untuk makanan dikunyah. Selain itu, ibu hamil juga jangan makan ketika berasa bimbang, cemas atau kecewa. Makan ketika dalam keadaan tekanan akan menyebabkan ketidakhadaman dalam perut. Selain daripada itu, berhenti merokok Menghisap rokok boleh menambahkan jumlah udara yang tertelan dan ketidakcernaan. Sebilangan wanita menghadapi masalah sakit belakang semasa kehamilan kerana perubahan fizikal badan yang berkait rapat dengan peningkatan berat badan. Bagaimanakah cara untuk mengatasi sakit belakang? Yang pertama adalah senaman ringan. Lakukan senaman ringan seperti regangan terutama pada bahagian belakang badan, pinggang dan pinggul bagi mengurangkan tekanan pada otot dan tulang. Ini dapat membantu dalam memberikan kelegaan bagi masalah yang dihalami. Selain daripada itu, urut secara lembut pada bahagian sakit dan tidak selesa dapat membantu meningkatkan peredaran darah pada bahagian yang sakit sekaligus dapat mengurangkan ketegangan pada bahagian otot badan. Selain itu, ibu hamil juga perlu memilih posisi tidur yang betul. Sekiranya tidur dalam keadaan mengiring, letakkan bantal lembut pada kaki dan di sisi bawah perut. Bantal berfungsi sebagai penyokong tubuh serta dapat memberikan keselesaan. Selain itu, tuam ataupun menggunakan hot pack. Okey, pada bahagian yang tidak selesa seperti belakang badan, pinggang atau pinggul selama 15 minit. Tuam dapat memberikan kelegaan serta meningkatkan peredaran darah dalam badan. Selain itu, menggunakan maternity belt. Maternity belt ni dapat membantu dalam menyokong tulang belakang dan memberikan posture tubuh yang lebih baik sekaligus ia dapat mengurangkan rasa sakit pada bahagian belakang badan dan pinggul. Selain itu, elakkan daripada memakai kasut tumit tinggi dan tidak selesa kerana ia akan mengurangkan sokongan terhadap pusat graviti dan mengganggu postur tubuh wanita hamil. Ibu hamil juga perlu dapatkan rehat dan tidur yang cukup bagi mengelakkan risiko kesihatan kepada wanita hamil dan juga bayi dalam kandungan. Sembelit juga merupakan salah satu ketidakselesaan yang sering dihalami oleh wanita hamil. Apa itu sembelit? Sembelit adalah kesukaran untuk membuang najis dan pengurangan kekerapan membuang najis. Ianya berpunca dari peningkatan hormon progesteron yang meningkatkan tempoh masa yang diambil untuk makanan melalui usus kecil ke usus besar semasa trimester kedua dan ketiga. Ini digabungkan pula dengan tekanan rahim yang semakin membesar pada usus memperlambatkan lagi pergerakan dan menyebabkan sembelit. Okay. Pengambilan suplemen zat besi boleh menyebabkan juga sembelit ini berlaku. Apakah simptom-simptom sembelit? Antaranya adalah perut kembung, meneran secara berlebihan, najis yang keras dan berketul, sensasi pembuangan najis yang tidak lengkap serta pembuangan najis yang tidak kerap. Cara untuk mengurangkan sembelit adalah dengan meningkatkan pengambilan serat dalam diet harian. Keperluan serat harian bagi dewasa adalah 20 hingga 30 gram serat. Antara makanan dan minuman yang mempunyai tinggi kandungan serat adalah seperti buah-buahan dan sayur-sayuran, makanan bijirin dan sebagainya. Selain dari itu, pengambilan minuman probiotik juga dapat membantu mengurangkan sembelit. Minum air yang mencukupi iaitu sekurang-kurangnya 6 hingga 8 gelas sehari. Kekejangan juga merupakan salah satu ketidakselesaan yang sering dialami oleh ibu hamil. Punca masalah kekejangan semasa kehamilan masih lagi tidak dapat dipastikan. Namun, ianya berkait rapat dengan peningkatan berat badan dan perubahan peredaran darah serta kurang pengambilan kalsium dalam diet. Bagaimanakah cara mengatasi kekejangan? Antara perkara yang boleh dilakukan oleh ibu hamil adalah mengurut bahagian betis atau kaki yang kejang atau berjalan dalam tempoh masa yang singkat untuk mengelak menggalakkan untuk menggalakkan peredaran darah setelah kekejangan hilang minum air yang mencukupi amalkan senaman ringan yang sesuai serta dapatkan khidmat nasihat dari anggota kesihatan Sekiranya masalah kekejangan itu berterusan. Wanita hamil yang merasakan seperti hendak pitam adalah disebabkan oleh tekanan darah yang rendah. Antara cara mengatasi rasa pitam adalah elakkan berdiri dalam tempoh masa yang lama. Sekiranya terasa hendak pitam, wanita hamil hendaklah duduk serta menundukkan kepala hingga ke lutut dan sekiranya sedang baring Mengiring terlebih dahulu sebelum berdiri secara perlahan-lahan. Berpeluh secara berlebihan juga merupakan salah satu ketidakselesaan yang sering dialami oleh ibu hamil. Berpeluh adalah disebabkan oleh perubahan hormon dan pengaliran darah ke kulit yang meningkat sepanjang kehamilan. Antara cara mengatasi masalah ini adalah pakai pakaian kapas yang longgar minum air yang mencukupi dan duduk di dalam ruangan yang mempunyai pengudaraan yang baik serta bilik yang mempunyai kipas atau penghawa dingin. Keletihan boleh disebabkan oleh beban kehamilan dan ada kalanya oleh kerisauan yang melampau ketika hamil. Cara mengatasi keletihan ataupun kelesuan adalah dengan rehat dengan secukupnya, melakukan senaman ringan atau sederhana untuk menenangkan fikiran. Contoh senaman yang boleh dilakukan adalah seperti berjalan pantas, brisk walking, yoga, berenang atau berbasikal setempat (stationary cycling). Selain daripada itu, tidur lebih awal dan tidak melakukan tugas yang berat dan membebankan juga dapat mengurangkan rasa keletihan dan ataupun kelesuan mengidam bahan bukan makanan atau pika seperti debu, tanah, sabun, ubat gigi, kapur, belerang mancis atau span dikaitkan dengan kekurangan sesetengah jenis mineral seperti zat besi dan zink ia dianggap sebagai tindak balas badan untuk memenuhi keperluan mineral yang tidak terdapat dalam makanan yang diambil oleh wanita tersebut. Walau bagaimanapun, terdapat juga situasi di mana mengidam bahan bukan makanan dikaitkan dengan masalah kesihatan mental. Antara kesan mengidam bahan bukan makanan ataupun dikenali sebagai pika adalah ia akan menyebabkan kekurangan nutrien yang berterusan dalam badan ibu hamil. Ia akan menghalang penyerapan nutrien seperti vitamin dan mineral tertentu. Selain itu, ia juga akan menyebabkan kehilangan selera makan makanan berkhasiat. Okay. pada waktu ini pemantauan status hemoglobin adalah sangat penting selain itu amalan ini juga akan menyebabkan peningkatan berat badan dan juga meningkatkan risiko keracunan sebab bahan bukan makanan mempunyai bahan toksik atau kuman selain daripada itu ini juga akan menyebabkan masalah pembuangan najis ataupun sembelit bagaimanakah cara untuk mengatasi mengidam bahan bukan makanan ataupun pika. Ibu hamil boleh ambil makanan yang perlu kunyah dalam jangka masa lama untuk mengalihkan tumpuan dari mengambil makanan yang tidak sepatutnya. Contohnya seperti gula getah tanpa gula. Selain daripada itu, suami serta rakan ibu hamil hendaklah cakna tentang masalah ini agar dapat membantu ibu hamil mengatasi masalah pika ini. Topik keenam kita adalah mengenai pengekalan berat badan selepas bersalin. Apa itu pengekalan berat badan selepas bersalin? Pengekalan berat badan selepas bersalin ataupun postpartum weight retention PPWR merujuk kepada berat badan yang tidak kembali kepada berat sebelum kehamilan. Didapati 75% wanita dianggarkan gagal untuk kembali ke berat badan pra kehamilan dalam tempoh setahun selepas bersalin. Pengekalan berat badan selepas bersalin atau PPWR akan meningkatkan BMI, jisim lemak badan serta risiko obesiti abdomen. Keadaan ini akan memberi kesan negatif kepada proses kehamilan kedua dan yang seterusnya di mana wanita akan terdedah kepada risiko komplikasi kehamilan akibat BMI sebelum kehamilan yang tinggi seperti gestational diabetes mellitus, preeclampsia dan hypercholesterolemia. Tambahan pula, PPWR juga meningkatkan kejadian obesiti jangka panjang. Seterusnya mendedahkan wanita kepada pelbagai komplikasi kesihatan seperti diabetes mellitus type 2, penyakit kardiovaskular dan sindrom metabolik pada peringkat usia seterusnya. PPWR juga boleh menjejaskan kualiti kesejahteraan mental wanita disebabkan perubahan berat badan yang berlaku serta tanggungjawab baru sebagai ibu. Keadaan ini mungkin meningkatkan risiko kesihatan mental seperti tekanan perasaan, depresi, keresahan dan seterusnya menyebabkan timbul masalah pemakanan beremosi jika tidak diuruskan dengan sebaiknya. Bagaimanakah cara untuk kembali ke berat badan sebelum kehamilan? Penurunan berat badan selepas bersalin secara beransur-ansur dan selamat boleh dicapai dengan bantuan beberapa strategi berikut. Pada 6 enam bulan pertama selepas kelahiran, amalkan penyusuan susu ibu secara eksklusif sehingga enam bulan. Utamakan makanan yang berhasiat atau tinggi kandungan nutrien bagi memenuhi keperluan pemulihan badan ibu dan juga penyusuan susu ibu makan mengikut keperluan kalori yang disarankan menggunakan konsep pinggan sihat iaitu suku-suku separuh dan teruskan pengambilan suplemen besi sekiranya perlu dan lakukan aktiviti fizikal setiap hari manakala pada 6 bulan kedua selepas kelahiran ibu perlu teruskan penyusuan susu ibu sehingga bayi berusia 2 tahun Teruskan pengambilan makanan yang berkhasiat atau tinggi kandungan nutrien. Makan makanan mengikut keperluan kalori yang disarankan dengan menggunakan konsep pinggan sehat iaitu suku-suku separuh. Hadkan pengambilan makanan tinggi lemak, gula dan garam. Lakukan aktiviti fizikal setiap hari. Amalkan senaman intensiti sederhana seperti berjalan pantas selama 65 minit setiap hari serta dapatkan khidmat nasihat anggota kesihatan di klinik kesihatan 6 bulan selepas bersalin sekiranya berat badan tidak kembali kepada berat pra kehamilan sekian terima kasih